semalam saya telah memutuskan untuk tidak meneruskan rundingan tersebut dan pasukan bola sepak Negeri Kedah Darurahman akan dikendalikan sepenuhnya oleh KDAFC yang ditubuhkan oleh KFA. Itulah. Itu besar tu bagi saya. Akan masuk di muka belakang. Ya. Permintaan-permintaan daripada syarikat itu tidak dapat dipenuhi oleh KFA dan kerajaan negeri. Ya. Apa antara permintaannya itu? Permintaan terlalu besarlah untuk kita lepaskan. Tak tanah. Ya. Minta tanah. Ya. Kita tak dapat nak ni. Antaranya ialah tanah masih berstatus pertanian. Kemudian tu nak convert tanah industri. Kemudian tu adalah cara-cara bayaran yang saya tidak dapat beri kelulusan atas pertimbangan saya sebagai menteri besar. Kerana dia akan mendatangkan lebih banyak kerugian daripada faedah kepada rakyat negeri ini. Ada ruang berunding ataupun muktamad lagi? Muktamad. Muktamad. Ya, banyak kali dah bagi peluang. Antara lain ialah pemilikan stadium. Stadium ni milik perbadanan stadium. Dia minta stadium tu kita tak boleh. Itu harta orang lain. Syarikat lain saya offer lah untuk terus datang berunding dengan KFA lah. Ya.